Ayo. Lagi puasa nih orang tua. Lagi puasa nih orang. Assalamualaikum. Ya Allah, ini driver cantik banget. Nah ya, aku akan membawa kalian untuk berlibur. Oh, ini penumpangnya di belakang. Kapan lagi di setirin nama follower terbanyak. Oh my God. Morning, Nurul, Sarah Eno. Hello, mbaknya di bawah. Hello, good morning, mbak. Hello. Malam-malam. Iya, kenapa sih? Ibu ya? Ibu. Suaranya laki banget. Mau lu. Selamat pagi Pak, selamat pagi Bu, selamat pagi semua. Morning, Nurul, Sarah Eno. Hello, mbaknya di bawah. Hello, good morning Mbak. Hello. Ibu. Suaranya laki banget. Mau lu. Ini horor ya.